Io devo me lavorare. Lihatlah bilik anak itik saya. Haha. Si, hebat kan dia? Berkilat. Lah tahu lah apa kerama ni kau. Jangan risau. Bebek dan Fair tak bagus sangat pun sebenarnya. Dia maksudnya mahu berikan lah. Semua sedia? 2 1 Go shoot. Anak itu. Kenapa kaya dia bertanding lah. Wow. Kamu ingat kamu boleh selesaikan dengan macam tu je? Mana cik bawa driver dia besi? Driver WFA memang dia berat sikit. Sebabkan dia fail. Memang tak boleh. Okay, stamina dia akan habis kalau aku serang. Okay, serang dia! Hehehe, takkan alam fail. Lagi satu serangan, pergi sekebus. Macam mana kamu nampak pun? Padahal benda semua orang susah nampak pun. Nampak kayaknya bibik mereka kalah. Huh? Tengok lagi satu serangan. Bibik kau kebus, Mat. Serang dia lagi. Langgang puyuh. Langgang dah nak itu. Kuasa sayap itu. Ya. Serang dia semua itu. Walaupun serangan padu, mana tak kalah. Mana mah. Hah? Siapa kata bebek tak ori, he? Hehehe.